الطنجي دبر Maroko. قال أخبرنا عبد الله بن محمد بن صالح بن الخلوتي السكندري قال حدثني أبي الشيخ قال حدثنا إبراهيم بن أحمد التنوخي الشامي قال أخبرنا الأصل الدمشقي المزي قال حدثنا جدي أبو نصر محمد بن العمار محمد بن هبة الله بن محمد بن يحيى بن فرحيل الشيرازي قال حدثنا قال أخبرنا أبو القاسم علي بن الحسن بن هبة الله بن عساكر الحافظ قال أخبرنا أبو الحسن عبيد الله بن محمد بن أحمد بن حسين البيهقي قال أخبرني جدي الحافظ أبو بكر أحمد بن حسين بن علي البيهقي قال قراءة عليه فأقر به قال أخبرنا أبو زكريا ابن إسحاق المزكي قال أخبرنا أبو سهل بن زياد القطان قال أخبرنا أبو عوف عبد الرحمن بن مرزوق قال أخبرنا كثير بن هشام قال أخبرنا جعفر بن برقان عن زيد بن الأصم قال عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. هذا حديث صحيح الإسناد وخرج من كتاب الأسماء والصفات الإمام أحمد بن حسين البيهقي بهذا اللفظ والسياق. نعم. Hadis daripada sanad penulis Syekh Muhammad Yasin sampai kepada Imam Al-Baihaqi, sanadnya sampai kepada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa arda. Katanya baginda Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah tidak melihat kepada rupa dan harta kamu, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala melihat kepada hati dan amal perbuatan kamu. Ini merujuk kepada kebiasaan yang menjadi pandangan dan penilaian orang terhadap orang lain adalah melalui kepada penampilan dan juga harta, sehingga orang menjadikan status seseorang itu ukuran bagi orang lain, yakni suar secara zahir, baik itu secara zahir maksudnya wajah dan perawakan atau identity. Saya seorang alim, saya seorang bangsawan, saya seorang berketurunan keluarga terhormat, jadi mau menjadikan dirinya, latar belakangnya menjadi ukuran kepada orang ramai. Pada hakikatnya orang pun akan menilai orang itu juga salah satunya melalui latar belakang keluarga, ilmu. Tentunya orang berhadapan dengan orang berilmu lain dengan berhadapan dengan orang yang tidak berilmu, berhadapan dengan atasan, bangsawan, ada cara dan ada protokol sendiri. Macam kita pergi ke jumpa dengan tuanku contohnya, kan? Ada protokol dia. Tentunya protokol itu tidak ada kalau kita berjumpa dengan orang-orang biasa. Berjumpa dengan orang besar, pemimpin negara contohnya, ada protokolnya. Yang protokol itu tidak ada pada pada orang lain. Jadi di dunia mungkin ini menjadi satu satu adat kebiasaan yang menjadi amalan kepada mereka yang ada jabatan atau kedudukan tertentu. Jadi di sini
orang menilai kepada orang lain melalui zahirnya tadi. Ada kalanya orang menilai orang lain pada hartanya. Melihat orang kaya, dalam hatinya ada sejuta lintasan dalam hati. Aku nak kaya macam dia, aku nak punya macam dia, wahakada. Atau jumpa dengan orang kaya, dia hormat, pasal apa? Pasal dia kaya. Oleh kerana yang menjadi banyak penilaian dalam pergaulan antara manusia dengan manusia, biasanya fokus dengan kedudukan atau dengan harta atau kepada personality orang itu. Macam zaman kita sekarang kan, jumpa dengan pelakon, orang macam lebih seromok berbandingkan juga dengan orang alim. Selfie ambil gambar, bukan salah, selagi tidak merendahkan orang yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atau memuliakan orang yang hina di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sudah ambil gambar apa semua, dia tidak ada masalah. Tapi kalau membandingkan, jangan sampai orang yang mulia di sisi Allah itu kita rendahkan, sementara orang yang hina di mata Allah kita muliakan. Dengan begitu kita membalik. Yang patut Allah mulia, yang patut kita muliakan ada orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena pandangan manusia kita dalam perkahwinan, ya kan, tungkahul mar'atu li arba', wanita itu dinikahi disebabkan oleh karena 4. Yang pertama cantiknya, luaran. Yang kedua hartanya, harta, duit. Yang ketiga hasabnya, statusnya. Yang keempat agamanya. Ini kan Nabi berbicara tentang manusia punya penilaian kepada orang lain itu lebih banyak kepada zahirnya, mungkin kepada rupa, pada harta, atau kepada status. Oleh sebab itu, ini yang menjadi dasar perhubungan antara manusia. Dijelaskan oleh Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala tak tengok status ke, harta ke, rupa macam mana ke, Allah tak pandang itu semua. Maksudnya Allah tak pandang di sini, Allah tak jadikan kemuliaan seseorang pada harta. Allah tak jadikan kemuliaan seseorang pada rupa. Allah jadikan kemuliaan seseorang pada status. Semua itu tidak menjadi pandangan. Artinya kalau tak jadi pandangan, tidak ada apa-apa nilai lah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma amwalukum wa la auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Allah berfirman dalam Quran, bukanlah harta kamu dan anak-anak kamu yang boleh mendekatkan kamu pada aku. Bukan karena kamu berharta, kamu mulia di sisi aku, sisi Allah lah maksudnya. Bukan karena kamu ada anak yang pandai, kamu mulia di sisi Allah. Bukan karena kamu banyak pengikut, kamu mulia di sisi Allah. Bukan oleh karena kamu masyhur, kamu mulia di sisi Allah. Tidak. Allah tak tengok itu semua. Mungkin orang akan tengok, tapi bagi Allah SWT penilaian kemuliaan bukan kepada kemasyhuran, bukan kepada harta, bukan kepada ramai pengikut, bukan kepada latar belakang, bukan kepada status semua itu tak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakin yanzuru ila qulubikum. Bukanlah harta dan anak-anak kamu yang boleh mendekatkan kamu kepada Allah. Illa man amana wa amila salihan. Kecuali orang yang beriman dan beramal saleh. yakni kalau orang beriman dan beramal saleh menggunakan hartanya di jalan Allah, ya, hartanya membawa dia dekat dengan Allah, bukan karena harta. Dan harta itu karena menggunakan harta di tempat yang baik, maka dia mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia berlatar belakang daripada status keluarga bangsawan yang berilmu contohnya, maka dia nak jaga legenda keturunannya sebagai keturunan orang berilmu, nak jaga ilmunya supaya dia menjadi orang berilmu dan beramal dengan ilmu. Yang seperti ini boleh dia untuk mendapat mendapat kebaikan karena menjaga legenda yang baik, untuk dikekalkan kebaikan itu kepada dirinya sebagai keturunan orang yang baik, untuk menjadi orang yang baik juga. Tapi tidak mengatakan aku bangsawan lebih mulia daripada kamu, aku keturunan fulan aku lebih mulia daripada kamu. Menghina orang lain yang seperti ini adalah tidak diperbolehkan. Jadi perbedaannya halus. Kalau dia daripada keturunan yang baik, daripada keluarga bangsawan yang
ada status tertentu, dijaga legenda ini, akhlaknya, sifatnya, ilmunya, adabnya, untuk mewarisi nilai-nilai murni keturunannya. Perkara ini adalah boleh saja, yang penting tidak merendahkan kepada orang lain. Katanya yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah hati dan amal kamu. Yani hati maksudkan di sini adalah sifat yang ada pada dalam hati. Ikhlas, kemudian khusyuk, kemudian tawadhu, kemudian husnul dzan, zuhud. Sifat-sifat ini dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga amal perbuatan kamu. Dengan demikian, apa yang akan menjadi balasan dari Allah Subhanahu wa taala atas amal perbuatan manusia adalah kembali kepada dua, amalan hati dan amalan tubuh badan. Itu yang menjadi penilaian, bukan latar belakang, harta dan lain-lain sebagainya. Kecuali kalau dia dengan ilmu dan juga dengan hati yang baik, menggunakan hartanya di tempat yang baik, statusnya di tempat yang baik, maka dia mendapat dua kebaikan. Kebaikan di dunia diberi harta, kebaikan akhirat dia menggunakan harta di tempat yang baik. Dan kebaikan dunia dia berketurunan orang yang mulia, dan dia mensyukuri anugerah itu untuk menjaga nilai-nilai murni yang Allah berikan kepada keturunan orang itu, sehingga dia menjaga dengan mengamalkan tanpa merendahkan kepada orang lain. Maka apa yang ada dalam hati dan diamalkan dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, itulah yang dinilai sebagai amal perbuatan yang baik dan dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalimat Allah memandang di sini maksudnya adalah memberi pahala atau penilaian. Ya, memandang maksudnya di sini ada pahala dan juga penilaian seseorang. Dan memberi pahala, penilaian maksudnya orang yang mulia atau tidak di sisi Allah, bergantung kepada isi hati dan juga kepada amal perbuatan. Walihada ada seorang itu namanya ada dua orang, satu namanya Zahir, satu lagi namanya Julaibi. Sehingga ketika Zahir ini dia datang dari kampung. Ya, selalu kalau datang dari kampung dia bawa barang-barang untuk dijual di bandar. Ya, di bandar itu barang-barang itu tak ada, hanya di kampung. Jadi Zahir ini datang pergi ke bandar untuk jual barang. Satu hari Zahir ini ketika menjual barang didekati oleh Rasulullah. Zahir ini wajahnya ada something lah yang kurang elok dipandang, sehingga orang pun melihatnya macam ada something yang kurang pada kesempurnaan wajah itu. Maka Nabi SAW untuk menunjukkan untuk orang tidak menilai orang lain disebabkan oleh karena zahirnya, tak boleh. Jangan mandang orang ini wajahnya hitam ke, wajahnya matanya begini ke, hidungnya begini ke, badannya tinggi ke, badannya pendek ke, badannya kurus ke, badannya gemuk ke. Jangan pandang orang rendah karena itu semua. Zahir ini ketika punya wajah seperti itu didekati oleh Nabi daripada belakang, ini perlu dekat belakang pada baginda Rasulullah, berkurang baginda Rasulullah. Maka kata Zahir mengatakan, siapa ini, lepaskan aku, katanya. Barulah dia menyadari kalau yang memeluk beliau daripada belakang adalah Rasulullah SAW. Maka beliau berhenti daripada memberontak dan membiarkan Nabi memegangnya dengan kuat-kuat. Awalnya disangka saja siapa. Maka baginda Rasulullah mengatakan, siapa yang mahu membeli hamba ini, katanya. Padahal maksudnya di sini hamba ini bukan hamba sahaya, karena Zahir bukan hamba sahaya. Maksudnya di sini adalah Nabi bergurau seakan-akan dia hamba sahaya, tapi Nabi tidak menyatakan hamba sahaya, tapi hamba sahaja. Semua hamba Allah Subhanahu wa taala. Dalam jual beli pun membeli hamba, Allah Subhanahu wa taala membeli kepada hambanya. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahum wa amwalahum bi anna lahum jannah. Allah telah membeli daripada orang-orang beriman harta mereka dan nyawa mereka dengan surga. Maka di sini Nabi menggunakan kiasan simbolik. Siapa nak beli hamba ini?
Kata Zahir mengatakan, ya Rasulullah, kalau begitu engkau tak akan beruntung dengan menjual aku. Kalau kenapa? Sebab aku punya muka ini ada tak elok sikit. Kalau nak beli pun harganya murah, macam barang murah. Kalau barang itu terkait kan harganya tak mahal. Kereta baru dengan kereta second tak sama. Kereta recon dengan kereta third hand contohnya tak sama, ya kan? Makin barang itu rusak, makinlah harganya murah. Atau barang itu makin lama atau ada aib, harganya pun makin murah. Kata Zaid mengatakan, ya Rasulullah, kalau begitu engkau rugi kalau jual aku, sebab aku tak laku. Dijual pun harganya mungkin murah dapat. Kata Nabi, tetapi engkau mulia dan besar di sisi Allah Ta'ala. Kemudian seseorang bukan dilihat pada luarannya. Contoh jangan menilai orang itu, oh ini dapat negeri fulan, daripada bangsa fulan, yang rendahkan orang karena latar belakang apapun atau daripada fisikalnya. Jangan pandang rendah kepada orang cacat, jangan pandang hina kepada orang yang ada aib pada tubuh badannya. Syukuri nikmat Allah karena Allah tak beri kepada kita apa yang ada pada orang itu. Padahal kalau kita tengok orang-orang yang ada kekurangan pada tubuh badan mereka, kita beritakan untuk bersyukur kepada Allah karena Allah bagi nikmat kepada kita, tak ada kurang pada tubuh badan kita. Alhamdulillah alladzi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala katsirin minal khalqi tafdila. Segala puji bagi Allah telah memberikan kepada saya keselamatan dan perlindungan daripada apa yang menimpa kepada orang itu ini dengan musibah dan dugaan dari Allah. Fadhalani ala katsirin minal khalqi tafdila, Allah memberikan kelebihan kepada saya dengan banyak kelebihan. Faham tak? Nah, kalian Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yang dipandang oleh Allah hati, yakni pada niatnya, amal pada perbuatannya, sehingga tak cukup orang itu hanya berniat selain daripada beramal. Nah, rasakan Allah iyyakum kamal as-safa fil qulub wal istiqamah fil amal ya arhamar rahim. Lihat nanti amal perbuatan manusia di akhirat nanti ditunjukkan oleh Allah. Rupa-nya tak ada ditunjuk oleh Allah SWT. Latar belakangnya tidak ditunjuk, tidak dipanggil di hari kiamat nanti. Hendaklah fulan yang kaya raya itu menghadap Allah Ta'ala. Fulan yang berketurunan fulan silakan maju ke hadapan. Fulan daripada negeri yang maju, yang negeri itu namanya negeri ini, maju ke sini, tak ada mas. Panggilanlah ya kum fulan dan fulan bangun menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang ada di kullu nafsin ma'amilat min khairin muhtara wa ma'amilat min su'in tawaddu anna bainaha wa bainahu amadan. Di hari semua orang akan melihat apa yang dia amalkan. Nah, buktikan bahwasanya Allah di dunia itu tengok kepada amal, nanti di akhirat akan ditunjukkan amal itu kepada kita. Orang datang lagi tengok ni di akhirat nanti nak jumpa dengan si fulan, tak panggil tak Sri fulan masih. Wa illa dipanggil dengan gelarannya presiden atau prime minister masih lepas di akhirat di semua kita sama. Baik dong. Oleh hada apa yang akan kita lihat nanti di akhirat itu amal, jangan kita nampak di sini. Paham tak? Kal yauma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhtara. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Tengok. Nah, itu salah apa dia tengok? Ya pasal di dunia Allah tengok amal. Jangan pula kita ni fokus kepada apa yang Allah tak tengok. Dan kita tak nampak apa yang Allah tengok. Kita fokus pada orangnya, luarnya sudah duitnya ke kaitannya ke handphone, ke cincin, ke jam tangannya. Allah tak tengok itu semua. Paham dong? Fokus kepada apa yang Allah tengok hari ini,
Di sana nanti kita akan tengok apa yang Allah tengok hari ini. Jangan fokus kepada apa yang Allah tak tengok hari ini. Di sana pun kita akan tengok apa yang tidak dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang ke-20. Hadis al-syuru' min adab al-mufrad. Gerak ya Mahfuz. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث العشرون من الآداب المفرد للبخاري. أخبرنا شيخ عبد الحفيظ بن طاهر بن عبد الكبير الفهري الفازي قال أخبرنا عمي الشيخ أبو جيده بن عبد الكبير الفهري الفازي قال حدثنا سعيد بن عبد الله القعقاعي الأديب قال حدثنا محمد بن عابد السندي المدني قال حدثنا أحمد بن سليمان الحجامي قال أخبرنا صفي السيد أحمد بن محمد شريف مقبول الحدل قال حدثنا سيد محمد بن أبي بكر الشلي العلوي المكي بمكة المكرمة قال حدثنا السيد ناصر الدين بن أحمد بن شيخ أبي بكر بن سالم العلوي العيناتي قال حدثنا عمار بن عبد الرحيم البصري بمكة قال حدثني الفقيه أحمد بن حجر الحيتمي المكي قال حدثنا الحافظ محمد بن عبد الرحمن الصخبي قال حدثنا الشيخ الحفاظ شهاب أبو فضل أحمد بن علي بن حجر العسقلاني قال حدثنا شرف ابن جماعة قال حدثني جدي البدر ابن جماعة قال حدثنا مكي بن مسلم قال حدثنا أبو الطاهر السلفي قال حدثنا أبو الغالب الباقلاني قال حدثنا أبو نصر محمد بن علي الواسطي قال حدثنا أحمد بن نيازيكي قال حدثنا أبو الخير أحمد بن محمد الكباني قال حدثنا أبو عبد الله البخاري قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن مفضل قال حدثنا عبد الله بن عثمان بن حيثم عن سمرة بن حوشب عن أسماء بنت يزيد رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بخياركم قالوا بلى قال الذين إذا رؤوا ذكر الله أفلا أخبركم بشراركم قالوا بلى قال المشاؤون بالنميمة المفسدون بين الأحبة الباغون البراء العنت. هذا الحديث أخرجه البخاري في أداب المفرد بهذا اللفظ والإسناد ورواه أبو نعيم في حلية بمعنى وأبو بكر المرزوي في كتاب فضائل الأولياء بألفاظ متضاربة. Al-hadis daripada sanadnya Syekh Muhammad Yasir Al-Fadani sampai kepada Imam Al-Bukhari melalui kitabnya Al-Adab Al-Mufrad. Al-Adab Al-Mufrad. Imam Al-Bukhari ada beberapa karangan. Di antaranya Al-Jami' As-Sahih. Kitab Al-Jami' As-Sahih adalah kitab yang dikumpulkan dalam kitab itu hanya hadis-hadis sahih sahaja melalui sanadnya Imam Al-Bukhari. Dan sanad Imam Al-Bukhari ini sanad yang paling ketat berbandingkan kepada imam-imam ahli hadis yang lainnya di dalam menempatkan hadis pada kitabnya. Walaupun hanya ada beberapa ribu sahaja hadis dalam Sahih Bukhari, ia bukan menunjukkan hafazan Imam Bukhari hanya hadis itu saja. Tidak, tetapi hadis dalam Bukhari ini, Imam Bukhari sebelum menulis hadis yang sahih, beliau letakkan syarat atau letakkan piawaian, peraja untuk meletakkan hadis dalam kitabnya. Saya punya piawaian timbangan itu seperti ini, jadi mana-mana hadis yang sesuai dengan timbangan yang saya letak, maka saya letakkan dalam kitab ini, kitab Jami' Sahih. Raja ini sangat ketat untuk memastikan hadis itu memang betul-betul sahih. Dari segi rawinya, dari segi matanya, selektif betul, tak sembarangan. Bila sudah sesuai dengan syarat ini, mana-mana hadis yang dihafal oleh beliau sesuai dengan syarat ini diletakkan dalam kitab namanya Al-Jami' As-Sahih. Itu yang dikatakan as-sahhul hadis ba'da kitabillah, hadis yang paling atau kata-kata atau wahyu yang paling betul, paling sempurna setelah Al-Quranul Karim. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Di zaman kita sekarang pun orang pun kritik Imam Bukhari.
merendahkan kepada Imam Al-Bukhari yang baru lepasan college ke atau lepasan dekat mungkin PhD code mungkin. Rahimallah mera'an ara'a qadar nafsih. Allah merahmati orang kalau tahu kadar diri itu siapa. Jadi mengkritik kepada Imam Al-Bukhari itu kalau itu mudahnya ya, orang itu kalau tinju kelas berat dicabar oleh kelas ringan bawah itu tunggu dulu. Imam Bukhari ini disepakati di punya ilmu sepanjang kurun ulama itu menyebabkan tentang kehebatan Imam Al-Bukhari. Wah, ada kitab lain disusun dalam Al-Bukhari namanya kitab Al-Adab Al-Mufrad. Kitab Al-Adab Al-Mufrad ini hanya berbahas berkenaan dengan adab-adab sahaja, dan statusnya atau kedudukan hadisnya tidak sekuat apa yang Imam Bukhari letakkan dalam kitab Sahih atau Al-Jami' As-Sahih. Jadi ada piawaiannya. Yang piawaian di Jami' As-Sahih beda dengan piawaian hadis yang ada pada kitab Al-Adab Al-Mufrad. Yang beda raja ini maka beda. Kadang-kadang hadis ada di kitab yang ada di kitab Al-Adab Al-Mufrad, tak semuanya ada dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Ya. Jadi hadis ini kepada kitab Al-Adab Al-Mufrad. Nah, sampai kepada Asma binti Yazid radhiyallahu anha qalat qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maukah kamu aku beritahukan tentang orang terbaik di antara kamu? Kata, bala ya Rasulullah. Siapa orang terbaik? Katanya, idza ru'u dzikrullah. Kalau kamu lihat mereka, kamu ingat Allah. Maukah kamu beritahukan orang yang paling jahat di antara kamu? Bala ya Rasulullah. Ini siapa? Orang yang suka mengadu domba, orang yang suka memisahkan hubungan dua orang, dan orang yang bahun, yang melampau, yang degil. Yani dalam hadis ini baginda Rasulullah ingin memberitahukan kriteria orang-orang yang baik. Dan katanya kalau kamu tengok, kamu ingat Allah. Biasalah. Macam mana ingat tengok orang beringat Allah Ta'ala? Ya, dalam hadis yang lain boleh bersabda, ya Rasulullah, ayu julasa'una khair. Ya Rasulullah, siapa yang patut saya duduk dengan berteman itu dengan siapa? Katanya, ayu julasa'una khair ya Rasulullah, siapakah teman yang kami layak untuk dengannya wahai Rasulullah? Katanya, man dzakarakum billahi ru'yatuh wa zada fi ilmikum mantukum wa raghaba bil akhirati amalu. Bukan lengkap. Kalau kamu tengok, kamu ingat Allah. Kalau kamu dengar dia bercakap, kamu akan bertambah ilmu. Dan kalau kamu lihat dia beramal, maka mengingatkan kamu akan akhirat. Yani ada beberapa makna di sini. Melihat orang ingat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani melihat orang itu selalu berzikir pada Allah. Baik itu berzikir dalam penyampaiannya, baik itu berzikir dalam zikirnya Allah, atau berdoa dan munajatnya. Jika mendengar doanya, mendengar munajatnya, kita insaf pada Allah, kita ingat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau kalau kita tengok kepada dia, selalu yang kita nampak perbuatannya yang baik saja. Etika, baca Quran, hadir majelis ilmu, tolong orang, sedekah, dan seterusnya. Kalau duduk dengan dia, selalu kata-kata yang baik sahaja. Tak maki orang, tak caci orang, tak.
Yang seperti ini adalah orang yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita tengok, bukan hanya tengok wajah saja, tapi kesan daripada perbuatan. Kesan daripada amal perbuatan ini kadang-kadang dia akan nampak pada wajah, bukan karena wajah itu putih atau hitam, tetapi oleh karena kesan nur yang ada dalam hati itu pada wajah. Tengok, idza ru'u yushharu dzikrullah. Rahmat berpikir, kamu tengok kepada wajah orang-orang yang muttasil billah, tengok mukanya saja, kamu ingat pada Allah Ta'ala. Alhamdulillah, al-habaib al-salihin, dia berdakwah dengan pedalaman. Kemudian diajarkan orang pedalaman untuk sholat. Kata orang pedalaman ini, apa benda ni tungging-tungging, tak maulah. Kalau berdiri dan rukuk saja okeylah, kalau sujud itu macam gerakan itu macam tak elok bagi seorang itu berbuat begitu. Kenapa saya letakkan wajah ke tanah, nak posisi seperti itu katanya. Katanya ini rukun dalam salat, tak mau. Kalau salat ada sujud tungging-tungging tak mau. Kalau saya berdiri saja okey katanya. Dia pun salat ikut punya kepala juga. Sampai akhirnya dia beritahu kepada gurunya Al-Habaib Al-Syahabuddin, saya ingat. Katanya biar saya pergi jumpa, kita datanglah ke kampung tu. Masa jumpa dengan orang kampung tengok apa. Ini kalau solat dia tungging-tungging juga katanya. Katanya ya, okeylah kita ikut orang ini saja. Belum cakap, belum apa, tengok muka saja. Ila ru'u yushharu dzikrullah. Tengok pada muka saja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada khususiyah simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Wahada yang pertama. Yang kedua adalah orang yang paling celaka. Siapa orang paling celaka? Yang suka mengadu domba dan suka menyebarkan fitnah untuk memecahkan hubungan cucu suami istri untuk pisah, tangga dengan tangganya untuk pisah, kawan dengan kawannya untuk bergaduh, fitnah sana, fitnah sini. Ini orang yang paling celaka, orang yang paling jahat. Semoga Allah lindungi kita daripada sifat. Amin, Allahumma amin. Raya. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu anhu al-hadith al-11 من صحيح أبي عوانة وبه إليه قال أخبرنا الشيخ محمد بن عوض وفضل التريم بمكة قال أخبرنا سيد حسين بن محمد الحبشي بمكة سنة 1321 من الهجرية قال أخبرنا والد السيد محمد بن حسين بن محمد الحبشي أباني حيب علي هذا من عبد الله بن بكر. Masyhur dengan dengan fatwanya di mana di Mekah Al-Mukarram, alim kabir. قال أخبرنا والد السيد محمد بن حسين الحبشي مفتي مكة قال أخبرنا السيد الإمام منصور بن يوسف بن محمد حبيب علي بن محمد بن حسين بن محمد. أيوة. قال أخبرنا السيد الإمام منصور بن يوسف بن محمد البدير بالمدينة قال أخبرنا سيد عبد الله بن جندان بن عبد الله بن عمر بن عبد الله بن شيخان بن شيخ بكر بن سالم العلوي إلى حضر من قدم إلى المدينة المنورة سنة 1199 الهجرية قال حدثنا السيد سهل بن أحمد بن سهل جمال بن العلوي إلى حضر من المتوفى بالمدينة المنورة سنة 1152 الهجرية قال حدثنا سيد محمد بن أبي بكر الشلي العلم التريم المكي قال حدثنا محمد بن علاء البابلي قال حدثنا سليمان بن عبد الدائم البابلي قال حدثنا شمس محمد بن أحمد الرملي الصغير قال حدثنا مالك الشهاب أحمد بن محمد بن حمزة الرملي الكبير قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن السخاوي قال حدثنا المسلم محمد بن مقبي الحلبي قال حدثنا الصلاح بن أبي عمرو بن أبي عمر قال حدثنا محمد بن أحمد الذهبي قال حدثنا بفضل أحمد بن هبة الله بن تاج الأمناء الدمشقي قراءة عليه قال أخبرنا القاسم بن عبد الله بن عمر الشافعي قال أخبرنا المسند هبة الرحمن بن عبد الواحد بن عبد القاسم البشيري قال أخبرنا أبو محمد البحضري قال أخبرنا أبو نعيم الأزدي قال حدثنا الحافظ أبو عوانة يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم بن نزيل الإسفرايني النسابوري قال أخبرنا أحمد بن الأزهر
قال أخبرنا أبو أسامة عن عبد الله النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المتبايعان بالخيار ما لم يتفرقا. هذا الحديث المخرج في صحيح أبي عوانة، وأخرجه أيضا الأئمة على الشيخان البخاري ومسلم في صحيحيهما، والشافعي في الأم والإمام أحمد في مسنده. Nah, hadis daripada sanadnya Syekh Muhammad Yasin sampai kepada Sayyidina Abdullah bin Umar. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المتبايعان بالخيار ما لم يتفرقا. Berbicara tentang hukum jual beli dan memilih barang yang ingin dibeli. Al-bay'an bil khiyar, al-mutabayyan bil khiyar, orang yang menjual dan membeli itu berhak untuk memilih. yakni yang menjual berhak untuk menjual atau tak menjual, yang membeli berhak untuk membeli atau tidak membeli. Tidak dipaksa orang menjual, dipaksa oleh pembeli. Pembeli pun tak boleh dipaksa oleh penjual. Dasarnya adalah at-taradhi, saling redha, tak ada siapa dipaksa. Pembeli tak boleh kata, kenapa kau jual dengan harga mahal? Barang-barang dia letakkan harga, awak nak beli, awak rasa ini mahal, jangan beli. Tapi tak boleh dipaksa. Penjual pun awak ni kedekut juga tak nak beli barang aku. Dia tak ada hak nak paksa orang untuk membeli, terpulang kepada nak beli atau tidak. Al-bay'an bil khiyar, yakni boleh memilih. Wa ma lam yatafarraqa, selagi belum berpisah. Maksudnya barang itu selagi barang itu selagi di hadapan ingin dibeli, maka si pembeli boleh memilih warna apa yang ingin dibeli. Kan boleh kat ke selendang ke, saya nak warna ini, nak warna itu, tengok dulu, oh ini lebih cantik lah, oh ada lebih cantik tak, mungkin terpulang kepada si pembeli untuk nak beli yang mana satu, bil khiyar, malam tafarraqa, selagi tidak berpisah. Supaya pembeli puas hati dengan barang yang dibeli. Penjual tak boleh kata, aku nak kau beli yang ini je, selain dari tak boleh. Pulang kepada si pembeli untuk memilih. Kan itu. Kemudian malam yatafarraqa, sebelum berpisah. Sebelum berpisah maksudnya supaya mengelak daripada berlaku ketidakpuasan hati antara penjual dengan pembeli. Kalau si pembeli beli barang, kemudian dibawa balik sebelum memilih. Paham tak? Kemudian patah balik. Barang kamu ini kotor lah. Boleh jadi si penjual mengatakan, mungkin kamu jatuhkan tepi jalan. Jadi patutnya pada awal tu masa dibeli itu tengok dulu, tengok bersih aku punya barang ya. Jadi di sini mengelak daripada perselisihan antara penjual dan pembeli. Juga terus sampai barang tanpa dilihat, kemudian apa-apa berlaku kepada barang, kemudian apa balik bagi si penjual. Boleh jadi penjual akan tulis, jangan barang kau yang jatuhkan, jangan barang kau yang merosakkan. Ada apa-apa bila nak beli barang, pastikan ada khiyar. Oh, beli barang yang pakai ada bateri, okey. Try bateri, tak bateri. Oh, tak bateri boleh, lampu menyala, okeylah. Kalau tidak bawa balik barang, tak bateri tak menyala, ya kan? Bawa balik pergi ke kedai. Jangan-jangan shop kamu tadi boleh jadi salah paham antara penjual dengan pembeli. Oleh ada tujuan supaya tak berlaku perselisihan antara penjual dengan pembeli akan barang yang ingin dijual atau ingin dibeli, masing-masing berhak untuk memilih. Memilih dalam hal ini untuk tengok, untuk pastikan barang yang dijual itu adalah barang yang diinginkan oleh si pembeli. Wah, dalam jual beli ini dituntut jujur dan amanah. Bil hadis
At-tajir al-amin as-saduq ma'a syuhada yaumil qiyamah. Orang yang dia menjual atau peniaga yang jujur dan amanah akan dihimpunkan bersama dengan para syuhada nanti di hari kiamat. Paham dong? Ada berkenaan dengan jual beli. Nah. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. So kita akan sambung ini pada hari esok. Saya datang pergi ke mana, ke tazkiyah insyaallah. Kam had dakhalna al-yawm? Ha? Nain. ثلاثة. وبدر. Esok Lasrohana. Baru kita sambung selepas ini. Masih ada berapa 20 hadis lagi kan? قال أخذ علينا العهد العام من رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستعد لساعة الإجابة التي في يوم الجمعة. Dan diambil janji secara umum daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk kita bersiap sedia menunggu waktu mustajab doa pada hari Jumat. Wa nuqallil al-akla wa syurba, dan kita mengurangkan makan dan minum pada hari Jumat. Supaya apa? Supaya lebih banyak masa untuk beribadah. Kalau banyak makan, banyak minum, nanti badan lesu, mengantuk, nak tidur. Wa namna al-lahwa wal-lahwa wal-ghaflah, dan mengelakkan daripada hal-hal bersifat kelalaian, hiburan, dan yang cuai. Fil hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, pada hari Jumat ini ada satu masa yang Allah Subhanahu wa taala sembunyikan. Sembunyikan di sini tak diberitahu bila masa itu, pada hari Jumat. Pada hari Al-Jum'ah. Kalau orang berdoa bertepatan pada masa yang disembunyikan oleh Allah tadi, maka doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Doanya akan dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Bila masa itu, Allah tak bagi tahu bila. Nabi pun tak dedahkan bila. Hanya memberikan gambaran dengan tangannya sikit saja masa itu. Maksudnya sekejap dan cepat. Di sini ada beberapa hal penting yang perlu kita ketahui, bahwasanya hubungan hamba dengan Tuhan tidak boleh lepas daripada doa. Dan hanya orang yang sombong yang tidak berdoa. Justru kita diperintahkan oleh Allah untuk memberitahukan identiti kita sebagai peminta kepada Allah, sebagai pengemis kepada Allah, sebagai orang yang merayu kepada Allah. Bila status orang itu sebagai peminta kepada Allah, dia tak akan berhenti meminta. Bila status orang itu sebagai pengemis kepada Allah, dia tak akan berhenti mengemis kepada Allah Ta'ala. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ilallah, wallahu huwal ghaniyyul hamid, in yasha' yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dzalika 'ala Allahi bi'aziz. Hai sekalian kamu manusia, kamu fakir. Antumul fuqara. Yani Allah Subhanahu wa taala memberitahukan identiti kita siapa. Antumul fuqara. Identiti kita adalah fakir. Jadi siapapun dirinya yang mengaku kaya, punya segala-galanya, di sisi Allah kamu fakir. Tak ada siapa yang kaya selain daripada Dia Subhanahu wa taala. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Adalah Allah yang Maha Kaya. Jadi orang-orang kaya yang ada sekarang macam mana dia tak kaya ke? Kaya. Tapi kekayaannya itu ada yang mengkayakan dia. Orang semua yang ada sekarang ini dia yang berilmu, bukan orang alim ke? Alim. Tapi ada yang menjadikan dia orang alim. Dia bukan terus lahir jadi orang alim. Allah Subhanahu wa taala kaya, tapi tak ada siapa yang kayakan Allah. Allah Subhanahu wa taala alim, tak ada siapa mengajar Allah Ta'ala.
Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Kuat, tak ada siapa bagi kekuatan kepada Allah Ta'ala. Tapi selain daripada Allah yang punya gelaran kuat, ke alim, ke kaya, ke ada yang menjadikan orang yang dia sebagai orang yang kuat, kaya dan seterusnya. Dengan begitu hakikatnya dia bergantung kepada yang lain yang memberikan kekayaan kepada dia, berikan kekuatan kepada dia. Kalau tak ada bagi orang kekaya, kalau tak ada bagi kekayaan kepada dia, macam mana jadi kaya? Dan demikian identiti manusia tanpa terkecuali, termasuk para anbiya, termasuk para rasul, fuqara ila Allah Subhanahu wa ta'ala. Lihatlah qala Imam Abdullah bin Al-Hamdan, qala ana 'abdun sara fakhri dhamn faqri wa tirari qad kafani al-rabbi min su'ali wa ikhtiyari. Qala ana 'abdun sara fakhri, saya ini menjadi hamba pada Allah Subhanahu wa ta'ala, itu kebanggaan saya. Dhamn faqri wa tirari, dalam kondisi saya ini fakir kepada Allah, dalam kondisi saya ini iktirar muttar, yakni sangat terpaksa untuk perlu pada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang tak perlu tidak. Kebanggaan seorang hamba bila dia punya rasa miskin dan fakir pada Allah. Faham dong? Oleh hada syiar pada para salihin bila mendapatkan apa-apa dari Allah, alhamdulillah, minka wa ilaika, apa yang saya dapat daripada engkau dan kembali juga kepada engkau. Hada min fadli rabbi, ingat kepada Tuhan yang maha memberi. Wah, doa ini adalah sebagai penghubung antara manusia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Katanya, la tas'alanna bani Adam hajatan was'alil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu hina tarakta su'alahu wa bunayya Adam hina yus'alu yaghdabu. Janganlah kamu minta kepada anak-anak Adam, mintalah kepada Allah yang pintunya tak pernah tertutup. Kalau kamu minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah akan marah kalau kamu tidak minta pada Allah. Sementara anak Adam, kalau kamu minta, dia marah pada kamu. Hari ini antara SMS minta bantuan, esok antara saya minta bantuan, lusa antara mana kena blok gitu. Kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pagi minta, tengah hari minta, welcome, petang minta, sabar, maghrib minta, silakan, 24 jam tak pernah itu pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Uduni astajib lakum, minta pada aku kabulkan kepada doa. Oleh hal orang yang tidak minta kepada Allah sombong. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah suka kepada doa. Innallaha yuhibbul mulihina bid du'a. Allah suka kepada orang yang banyak ketika berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang kan ada bil athar bilang, ada hambaku minta kepada aku tak kasih pada dia. Apa sebab? Aku seronok dengar permintaannya. Yang kalau dikasih nanti dia tak minta, tak bersuara lagi minta kepada aku, sementara aku tengok kepada dia apa ini. Dengan meminta Allah seronok, jadi ditunda pemberian, minta. Ada kalanya orang minta, padahal dikasih terus. Pasal apa? Fed up dengan cara dia meminta. Kasih saja terus, pada minta lagi. Jadi ada orang dalam minta kepada Allah dengan adab. Allah subhanahu husna fad'uhu biha. Allah punya nama yang baik, minta kepada Allah dengan nama itu. Jangan kita minta kepada Allah macam perintah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang meminta dengan merendah kepada Allah, mengemis kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, merasa sangat sekali bergantung pada Allah Ta'ala, ini doa yang betul. Tapi doa yang kurang betul adalah orang yang kalau dia meminta nada perintah kepada Allah, dia minta belum dikasih, Allah tak kabulkan aku punya doa. Orang yang tidak beradab dengan Allah Ta'ala. Dia minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dapat kurang daripada apa yang diinginkan, Allah tak bagi kepada saya apa yang saya minta. Minta 100 dikasih 50 contohnya, apa mana, tak puas hati dengan apa yang Allah kasih.
untuk kita memahami dalam kita berdoa kepada Allah Ta'ala, pemberian itu yang datang dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala lebih baik daripada apa yang kita maksudkan pada permintaan kita pada Allah. Yang lebih betul. Katanya ada orang itu minta tidak dikasih oleh Allah Ta'ala, sebab kalau dikasih dia akan jadi sesat dengan pemberian itu. Nah itu ada seorang namanya Tha'labah minta, ya Rasulullah doakan saya supaya menjadi orang yang kaya. Tha'labah, engkau hidup cukup lebih baik daripada engkau punya banyak duit tapi kau tak mampu nak pikul. Dia paksa. Sampai akhirnya diberi rezeki kekayaan sehingga menjadi orang yang kaya. Akhirnya la zakat dikeluarkan, wala sedekah, wala apa, hartanya tidak memberi manfaat kepada dia. Dong. Jadi dalam ada meminta kepada Allah, miskin, fakir pada Allah SWT, dan ketika diberi oleh Allah itu pemberian terbaik walaupun tidak sesuai dengan apa kita minta. Kita minta A dikasih B, kita minta banyak dikasih sedikit, kita minta sedikit dikasih banyak. Yang Allah kasih itu terbaik walaupun beda dengan apa yang kita minta. قال الشعراني الساعة نحو 25 دقيقة فينبغي أن لا يغفل العبد إلا مقدار نحو درجتين الدرجة 4 دقائق ليبقى له من الساعة نحو 3 درجة 12 دقيقة للتوجه إلى الله تعالى. Yani masa itu katanya sangat singkat sekali, kurang kalau diperumpamakan dalam 20 menit sahaja. وساعة تنتقل بيقين كما تفيد الحديث والأخبار الواردة أسفل العهد، وتارة تكون في بكرة النهار، وتارة في آخر النهار، وتارة تكون بعد الزوال إلى أن تقضي الصلاة. وهو الأغلب. Katanya masa yang disembunyikan oleh Allah ini adalah berpindah-pindah macam Lailatul Qadar. Qadar itu bila Allahu a'lam. Boleh jadi semalam, boleh jadi malam ini, boleh jadi ke awal pertama Ramadan, boleh jadi. Kita tak ada kepastian mengatakan malam Lailatul Qadar hanya ada pada malam 27, tidak. Kebanyakan malam 27. Ada mengatakan 25, ada mengatakan 23, ada mengatakan 21. Kenapa disembunyikan? Sebabnya malam Lailatul Qadar tidak fix ada pada satu malam. Dia boleh berpindah-pindah bila kita saja dalam bulan Ramadan. Untuk kita digalakkan beribadah sepanjang bulan Ramadan. Yang kalau itu dilakukan maka confirm mendapatkan malam Lailatul Qadar. Masa pada hari Jumat disembunyikan disebabkan dia berpindah. Ada kalanya awal pagi, ada kalanya tengah hari, ada kalanya mukhatib ketika berada atas mimbar, ada kalanya tim khatib duduk di antara dua khutbah, ada kalanya tim khatib naik, ada kalanya tim khatib turun, ada kalanya selepas sholat Jumat, ada kalanya selepas sholat Asar. Boleh jadi bila-bila masa. Oleh sebab itu di hari Jumat bila kita ingin mendapatkan doa kita menepati waktu yang mustajab, perbanyakkan di hari Jumat untuk berdoa pada setiap saat. Nah, wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Al-Fatihah. Rasulullah Muhammad bin Abdullah ahli bait ashabi Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani, Syekh Muhammad bin Absyara, ومن ذكرنا اسمه بحسنه وعلى درجاته من الآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلينا انك تقبل دعوهم فيها سبحانك اللهم وسلام واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا ربنا إننا الذين أمرنا رب فقنا وفقنا لنا وقرب لنا في ديننا.